Pelajaran fizik tingkatan 5 KSSM, kita sambung ke elektromagnetan. Subtopik yang kedua, aruhan elektromagnet. So aruhan elektromagnet ni apa benda? Dia adalah terbalik kepada situasi elektromagnet, penghasilan elektromagnet, di mana bila kita ada arus mengalir di dalam satu konduktor, medan magnet akan teraruh secara automatik di luar konduktor, di sekeliling konduktor. Tetapi apa yang akan berlaku jika kita terbalikkan keadaan itu, di mana kalau kita dah ada magnet, medan magnet yang bergerak, maksudnya flux magnet itu berubah-ubah. Bila kita kata medan magnet itu bergerak ataupun magnet itu sendiri bergerak, maksudnya kita kata flux magnet berubah. Bila flux magnet berubah pada keliling konduktor, apa yang akan berlaku? Kita akan nampak arus aruhan akan mengalir di dalam konduktor. Maka dia adalah situasi terbalik dengan benda yang kita dah belajar waktu tingkatan 2 dahulu. So aruhan elektromagnet ialah penghasilan daya gerak elektrik PGE merentasi suatu konduktor apabila terdapat gerakan relatif. Okey, gerakan relatif lagi saya explain yang lebih mendalam antara konduktor itu dengan suatu medan magnet, atau apabila konduktor itu berada dalam medan magnet yang berubah. Okey, so dia mesti medan magnet tu kena berubah-ubah lah. Dia tak boleh statik, maksudnya magnet tu didekati atau dijauhi. Maka ada, kita namakan gerakan relatif. Flux magnet, garis-garis medan magnet yang melalui suatu permukaan. Okey, medan magnet tu terdiri daripada satu garis-garis. Maka garis-garis tu tidak bersentuhan antara satu sama lain. Jika kita letak satu permukaan maya yang tidak wujud pun permukaan tu, tapi kita ibaratnya kita letak satu permukaan seperti penapis ke kertas ke, tapi benda tu tak wujud. Jika adalah permukaan itu, maka garis-garis medan magnet itu menembusi permukaan itu secara serenjang 90 darjah antara satu sama lain. Maka kita kata garis-garis medan magnet yang menembusi permukaan itu, permukaan maya itu, permukaan imaginary itu, kita namakan sebagai flux magnet. Flux magnet ni boleh juga dibayangkan sebagai macam air shower, kan? Air shower turun, lepas tu kita letak tangan kita merentasi air shower tu, maka air shower tu kena pada permukaan kita tu, kita namakan flux air, tapi yang ni kita namakan flux magnet. Jika kita ada satu konduktor yang arahnya itu, pergerakan arahnya, gerakan relatifnya itu ke atas, di mana ia seolah-olah memotong seperti arah permukaan maya kita tadi tu. Jika konduktor itu bergerak selari dengan permukaan maya itu, maka kita katakan gerakan konduktor itu telah memotong flux magnet. Maka bila ada pemotongan flux magnet, adalah arus aruhan di dalam konduktor itu. Itu adalah konsep aruhan elektromagnet. So macam tadi saya dah cakap, dia terbalik daripada konsep yang kita belajar tingkatan 2, di mana kita ada konduktor, lepas tu konduktor itu disambungkan dengan bateri. Bateri ni supply electrical current, dia supply arus di dalam konduktor. So arus mengalir melalui terminal positif ke terminal negatif. So ada arus mengalir. Bila ada arus mengalir, apa yang akan berlaku? Medan magnet di sekeliling konduktor itu automatik akan muncul lah, Maka macam mana kita nak memastikan ataupun membuktikan terdapatnya medan magnet di sekeliling konduktor? Kita letak kompas ataupun kita letak serbuk besi di sekelilingnya, maka kita akan nampak garis-garis ataupun jarum kompas itu terpesong lah. Maka terbuktilah adanya medan magnet di sekeliling konduktor. Okey, so dalam bahasa lain, medan magnet itu telah teraruh
disebabkan arus mengalir di dalam konduktor. Untuk bab ini dia terbalik, di mana medan magnet tu memang dah sedia ada, cuma konduktor itu kita gerakkan seolah-olah gerakan relatifnya itu memotong flux magnet tersebut. Memotong flux magnet maksudnya medan magnet itu berubah. Bila medan magnet berubah-ubah, maka arus akan mengalir. Arus itu dinamakan arus aruhan. Okey, maka kita lihat dia adalah situasi yang terbalik dengan situasi asas elektromagnet.